kami akan berhenti di East Coast Station. Okay guys, kami keluar daripada stesen Ketapi menuju ke Kunming Eastern Bus Station kat luar tu, dekat je seberang tu. So kami tunggu bus pukul 8:30. So sekarang pukul 7:42 pagi. So kena tunggu sekejap. Kat sini memang sejuk sangat kan. 11 darjah Celsius. Sebenarnya ada banyak pakai Volkswagen tu. Kereta Volkswagen. Okay, dekat stesen bus ni ada toilet. Jom kita tengok toilet tu macam mana. Ini adalah perempuan. Okay, toilet di stesen bus. Oh, besar juga selesa. Oh, tak, tak ada air pula. Macam nak lap ni? Tak ada air. Semuanya pakai tisu je. Allah. Tengok geng, lalu sempit. Uyuh, tak muat weh. So sedikit tip kepada anda yang sampai di Stone Forest ni, untuk anda lengkapkan touring di kawasan ni, so anda perlu naik tangga, turun tangga, naik tangga, turun tangga. So memang penat juga. So kami akan stay kat sini daripada pukul 9 pagi tadi sampai pukul petang, sampai petang pukul 4 petang. Kita nak tunggu kat airport ke? Tak,